Keutamaan terhadap kemenangan parti selain prinsip taat setia dan walak iaitu kecintaan dan kesetiaan tanpa berbelah bagi kepada pucuk pimpinan Barisan Nasional BN, kunci akar umbi UMNO bahagian Gerik akhirnya menerima pencalonan Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki bagi bertanding mewakili BN bagi kerusi Parlimen Gerik dalam pilihan raya umum ke-15 atau PRU-15. Ketua Wanita UMNO bahagian Gerik, Salbiah Muhammad berkata ketetapan menolak calon luar sememangnya dipersetujui melalui mesyuarat perwakilan dan mesyuarat UMNO bahagian Gerik. Namun secara dasarnya, ketaatan kepada keputusan dibuat pucuk pimpinan lebih utama. Beliau berkata demikian pada sidang media di bangunan UMNO Gerik selepas sesi penamaan calon oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi Parlimen Gerik pada Sabtu. Yang terhadir pada sidang media itu Ashraf Wajdi dan pemangku Ketua UMNO bahagian Gerik, Dato' Aznil Ibrahim. Ketiga-tiga mereka membuat sidang media itu selepas sah dinamakan sebagai calon mewakili BN dalam PRU-15 iaitu Ashraf bagi kerusi Parlimen Gerik. Manakala Aznil dan Salbiah masing-masing adalah calon BN bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Pengkalan Hulu dan Dun Temenggor.